Assalamualaikum. Hari ni nak buat steak. Ni mula-mula kita marinate dia dulu dengan sedikit garam. Dan black pepper. Kita biarkan dia dalam setengah jam. Rapan tu daging, kita perlukan parsley. Ni daun thyme. Ini oregano. Dan ni ialah rosemary. So, kita akan potong ni semua dan kita akan campurkan ke dalam butter, dalam 50 gram butter. Ambil daun dia dulu, keluarkan daun dia daripada batang dia. Daun rosemary ni, oregano, daun thyme ni bau dia kuat sikit. Kalau yang tak suka bau dia sangat boleh kurangkan ataupun tak payah guna pun tak apa. Tapi saya suka guna sebab bila dia dalam masakan jadi sedap sangat. Okay, untuk side dish dengan daging tu, saya nak potongkan potato ni bersihkan saja kulit dia. Saya tak perlu buang kulit, potong kecil-kecil lah. Okay, asparagus ni Cik Ana akan celur kemudian goreng dengan kentang. So, kita celurkan asparagus ni. Okay, sekarang kita nak masak untuk kentang tadi. Mula letak sedikit minyak dalam satu sudu, butter dalam satu sudu,
bawang putih dalam 2 biji. Kelebihan herbs tadi tu masukkan dalam segenggam. Tak penuh lah, agak-agak lah, ikutlah nak berapa banyak. Okay. Sedikit garam. Masukkan potato. Sedikit lada hitam, ikutlah banyak mana nak letak lah. Saya suka letak banyak. Rasanya kentang pun dah empuk. Kalau dia empuk, kita cucuk dengan garpu dah. Dah lembut dah. Inilah tu. So, kita, saya kuatkan api. Ini nak bagi dia goreng-goreng sikit lah. Kemudian asparagus tadi tu campur ke dalam ni. Bawa asparagus. Sekarang kita nak masak steak. Panaskan kuali. Kita masukkan steak yang kita dah. Wow. Ini kita dah berapa kita? Okay, ni well done. Nampak mana ni? Nah, ya. Nah.
Habis dah daging ni, sedapnya. Garlic herbs, black pepper, sedap. Garlic butter.